Panjang pakai api tu lah. Panjang pakai api tu lah. Hari habis aku manggang. Aku manggang habis hari. Ha? 30 hari. Ni, 30 manggang ni. Oh, hebat. Aku ambil kedai ni, bang. Liza selera kapung. Ya? Yeah? Liza selera kapung. Liza? Selera kapung. Liza selera kapung. Ha, okey, okey. Buka pukul apa? 12. 12 buka. Tutup? 4.30. 4.30? Ha, okey, okey. Okey, eh? Hari ni kita makan nasi di restoran Liza Selera Kampung. Ha, Bandar Paka dengan Ustaz Muhammad Aswadi. Ha, dari Sri Sarubayang. Dan sebelah saya, oh ni ketua unit yang besar eh. Ketua unit PDP, Sektor Merasada. Ha, makan. Lauk macam pedas. Lecin tunggu, asam pedas. Asam pedas. Oh, Ustaz Aswadi, kaki liru. Golek rekod tu. Macam mana Ustaz? Sedap sini Ustaz? Sedap? Rasa ni okey ya? Pilih hang Ustaz? Ha? Okey. Ha? Yusuf macam mana? Pertama kali makan? Pertama kali. Sedap? Okey. Ha, lepas ni saya pula. Saya pilih ikan kembung, panggang kunyit. Ha, panggang kunyit. Ha, ni. Okey, tempe. Ha, okey. Ramai pilihan banyak. Asyik ah. Ramai orang. Pilihan ramai paka. Pinggang istimewa. Ha? Pinggang. Oh, pinggang pun istimewa. Ah, badang tu. Okey, okey. Ah, boleh mari ni. Ah, Liza Selera Kampung. Ha? Ah, Bandar Paka. Okey.
Thank you.